Untuk video ni kita akan jahit collar. Collar ada dua keping, satu yang diletakkan kain gam, satu lagi yang tanpa kain gam. Ambil piping dan letakkan di bahagian right side collar dan pinkan ke keliling collar. Untuk bahagian bucu ni, kita perlu curvekan piping supaya dia jadi smooth je, dia punya curve dekat bahagian corner ni. Curvekan piping dan kita akan pinkan. Kemudian sambung pin hingga ke hujung lagi satu. Dan dekat bahagian bucu yang ni, kita buat cara yang sama macam tadi. Kemudian kita akan jahit keliling piping. Gunakan tapak zip juga untuk langkah ini ataupun gunakan tapak piping. Jahit serapat yang mungkin dengan cotton cord dalam piping tadi. Untuk bahagian lengkungan ni, kita jahit slow-slow supaya kita punya curve tu cantik je. Jahit sambil cabut pin. Kemudian sambung jahit hingga ke hujung lagi satu dan buat cara yang sama untuk bahagian curve lagi satu. Ini adalah satu collar yang dah siap jahit piping. Kemudian ambil lapisan collar lagi satu, letakkan right side together dengan yang dah jahit tadi. Pinkan keliling dan kemudian kita akan jahit di atas jahitan yang tadi. Start jahit di atas line jahitan yang sama macam yang kita jahit sebelum ni. Dekat part lengkungan ni, kita jahit slow-slow juga supaya curve kita akan jadi cantik. Kemudian sambung jahit hingga ke hujung lagi satu. Setelah dah siap jahit, kita akan trim bahagian bucu. Potong lebihan kain tu. Kemudian snipkan basi jahitan. Pastikan tidak terpotong line jahitan semasa trim dan semasa snip. Kemudian kita ulang langkah yang sama untuk corner sebelah lagi. Kita balikkan collar ke arah luar. Jadi siaplah bahagian collar kita.